Lalu. Kenapa malu? Anda yeah. tak berpakaian. Kalau pa pa apa, bercakap dalam bahasa Melayu ini terbuka pakaian anda. Yeah. Saya rasa bukan Indonesia tak boleh terima istilah tanah Melayu atau kalau kita sebut mereka sebagai bangsa Melayu. Tapi pemahaman kita tentang Melayu itu sendiri berbeza sebenarnya. Influencer Malaysia belak belakan bongkar perbezaan Melayu dalam definisi Indonesia dan Malaysia. Dan mengejutkan lagi malah malu menggunakan bahasa Melayu daripada bahasa lain. Aneh tak? Ya anehlah. Menurut Indonesia. Melayu adalah kelompok etnis dan bahasa daerah dari rumpun Austronesia yang tersebar di Sumatera dan wilayah lain, bagian dari identitas bangsa yang beragam. Sedangkan di Malaysia, Melayu disebut adalah definisi hukum dan ras yang lebih luas, mencakup penduduk pribumi yang beragama Islam, berbahasa Melayu, dan taat adat, bahkan bisa mencakup etnis lain yang berasimilasi. Perbedaan utamanya terletak pada klasifikasi, di mana Indonesia melihat Melayu sebagai bagian dari mosaik suku. Sementara Malaysia menggunakannya sebagai kategori identitas nasional yang lebih inklusif. Definisi konstitusional, pasal 160. Seorang Melayu adalah warga negara Malaysia yang beragama Islam, terbiasa berbahasa Melayu, menganut adat istiadat Melayu, lahir dari orang tua Melayu atau telah tinggal di Malaysia atau Singapura Brunei sejak sebelum merdeka. Dengan lebih 30 juta rakyat daripada pelbagai kaum, agama dan budaya boleh berdiri bersama di bawah satu bendera. Bahasa sebagai jambatan komunikasi. Bahasa kebangsaan menjadi medium utama untuk kita saling memahami. Tanpa bahasa yang sama, kita mungkin lebih banyak salah faham. Tetapi realitinya, bahasa ini tidak diberi penghormatan yang sewajarnya. Bahasa sebagai identiti nasional. Setiap kali kita gunakan bahasa Melayu, kita sebenarnya mengikat diri kita dengan identiti Malaysia. Contohnya nyanyian lagu Negaraku dan ikrar Rukun Negara. Bahasa sebagai alat perpaduan. Walaupun kita fasih dalam pelbagai bahasa contohnya bahasa Tamil, Mandarin, bahasa Inggeris, namun bahasa kebangsaan tetap menyatukan. Ia melahirkan rasa kita rakyat Malaysia bukan sekadar kaum atau kelompok tertentu. Bahasa sebagai perkara normal bukan pelik. Fasih berbahasa Melayu sepatutnya menjadi perkara normal. Namun hari ini jika orang bukan Melayu, fasih bercakap dalam bahasa kebangsaan, ia dianggap sesuatu yang unik atau luar biasa. Hakikatnya inilah bahasa yang menyatukan kita semua. Maka sudah tentu ia wajar dikuasai oleh semua. Bahasa bukan sekadar alat untuk bercakap. Bahasa kebangsaan adalah nadi penyatuan bangsa. Saya rasa bukan Indonesia tak boleh terima istilah tanah Melayu atau kalau kita sebut mereka sebagai bangsa Melayu. Tapi pemahaman kita tentang Melayu itu sendiri berbeza sebenarnya. Kalau kita tengok perlembagaan kita perkara 160 kurungan 2, kalau saya tak silap, kalau saya silap tolong betulkan je. Maksud Melayu ialah mereka yang berbahasa Melayu, beragama Islam dan mengamalkan istiadat Melayu. Ha, yang ni ramai confused sebab ada orang cakap Melayu tak semestinya Islam. Tak, tak, tak. Once dia keluar Islam, ikut perlembagaan, dia bukan dikategorikan sebagai Melayu. Sementara kat Indonesia, Melayu merujuk kepada tribe atau kaum. Dia macam contoh Iban atau Kadazan Dusun. Kita pun, kalau kita cakap orang Iban tu orang Melayu, orang belum tentu dia orang nak terima. Sebab dia orang rasa bahasa tak sama, budaya lain, pakaian pun lain. Indonesia ni pula, kaum dia lebih 1,300. Bahasa dalam 800 dan dialek ada 700. di Jawa lah dalam 40%. So, orang ni bila kita cakap diorang ni termasuk orang Melayu, diorang tak nak lah. Sebab yelah, bahasa lain, pakaian lain, makanan pun tak sama. So bagi saya, ini hanya lebih kepada pemahaman tentang maksud Melayu tu saja. Bagi kita, Melayu merujuk kepada bangsa. Sedangkan bagi diorang, Melayu tu adalah etnik. Dan satu lagi, kat sana, Melayu tak sebenarnya Islam. Halu! Kenapa malu? Anda yeah. tak berpakaian kalau apa bercakap dalam bahasa Melayu ni terbuka pakaian anda. Ya, yeah, hmm. mungkin uh, sebab kita dah uh, dimumukkan dengan uh, menggunakan bahasa Melayu ni nampak biasa-biasa je oh. berbandingkan dengan bahasa lain. Wow. Ha uh, jadi ini, kita Ini kenyataan daripada Dr. Hazmi, Hazmi itu pengarah Dewan Bahasa dan Pusaka, dia kata pelik dan uh, sebenarnya situasi ini menakutkan juga lah. Ha, ya? nah. Yeah. Ini ada pakar bahasa. Ha, nah, Pencara dari uh, UM. Betul, kita ada Puan Afifah. Yes. Sebenarnya saya sendiri pendapat saya lah yang saya lihat sebagai seorang akademik ni tahap penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan pelajar universiti uh, di Malaysia sendirilah uh, terutama universiti Malayap Uh, dalam kalangan pelajar ni secara amnya masih memuaskan bagi saya. Hmm. Tapi uh, ada jurang yang ketara antara pelajar. Uh, kita tengok berdasarkan latar belakang sosioekonomi ekonomi mereka, dari mana sekolah mereka eh, datang sebelum ni, uh, pengguna, bagaimana perkembangan penggunaan bahasa di rumah tu sendiri. Hmm. Uh, Okey. Kemudian pelajar tu yang mendapat pendidikan asas di sekolah kebangsaan. Uh, dan berbahasa Melayu di rumah ni uh, menunjukkan okay, penguasaan yang lebih tinggi berbanding mereka yang datang dari sekolah aliran yang lain. Tapi kalau tanya Pak Ni sekarang, eh, Muaz, Haizah, hmm. saya tak tahu benda ini sebenarnya. Orang-orang tanya uh, benda ini daripada atas ke bawah atau bawah ke atas, Pak Ni? Maksud awak? Maksud Pak, saya adalah adakah pembelajaran ini boleh beri sekolah hmm. naik sampai kau menjadi menteri? Ataupun daripada menteri sendiri harus memperkukuhkan bahasa Melayu ini dan turun sampai ke, jadi contoh, hmm. sampai ke sekolah. Hmm. Pada rasa, kedua-dua kena bergerak serentak. Peran Jangan dia. tanya. Hmm. Jangan tanya daripada bawah ke atas ke atau bawah, uh, atas ke bawah. Ini hmm. harus bergerak serentak. Bila Menteri Perumahan marah apabila ditanya kenapa tak guna bahasa Melayu untuk projek Tahun Melawat Malaysia 2026, ini bukan perkara kecil. Ini soal maruah bahasa kebangsaan. Semalam Ngakomeng buat sidang media mengenai projek Tahun Melawat Malaysia 2026 dan ada satu produk I Like You yang akan diadakan di Kuala Lumpur. Wartawan tanya dengan sopan, kenapa tak guna bahasa Melayu? Ngakomeng terus marah katanya wartawan kena keluar dari comfort zone. Persoalannya, sejak bila bercakap bahasa Melayu dianggap comfort zone, ini negara Malaysia bahasa Melayu bahasa rasmi. Kalau promosi ke luar negara bolehlah guna bahasa antarabangsa, tapi bila di tanah air sendiri, di Kuala Lumpur, bahasa kebangsaan mestilah didaulatkan. Lebih mengecewakan komen ugut nak lapor kepada ketua editor wartawan itu. Sungguh tak profesional, wartawan wajar dihormati, bukannya diugut. Bahasa Melayu bukan sekadar medium komunikasi ia lambang kedaulatan negara. Kalau pemimpin pun tak hormat bahasa sendiri, macam mana rakyat nak hormat pemimpin? Dan saya Mohammad Fido Salihuddin pengamal media di TV Pertiwi. Saya ajak anda buat video, muncul bersuara, pertahankan bahasa rasmi negara. Memertabatkan bahasa kebangsaan sudah menjadi keutamaan bagi Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Namun sekarang sudah menjadi kebiasaan anak-anak muda menggunakan bahasa roja tidak kira di dalam penulisan atau percakapan seharian. Bahasa roja ini menyebabkan bahasa Melayu semakin hilang dari jiwa anak muda. Justru tanggungjawab mempertabatkan bahasa kebangsaan bukan sahaja perlu digalas oleh Dewan Bahasa dan Pustaka DBP, malah masyarakat juga perlu bersama dalam mempertabatkan bahasa ibunda. Baru-baru ini, Tim Amilical TV menemubual pengarah DPP Wilayah Timur, Ariza C. Ismail tentang penggunaan bahasa Rojak dalam kalangan anak-anak muda.